بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد الحمد لله شكراً تبارك الله سبحانه وتعالى تباركتموا بدأ hari ini untuk kita meneruskan pengajian kita membahaskan berkenaan dengan kitab Iqafatul Lahfan fi Masaidi Syaitan karangan Imam Abu Bakar Muhammad bin Ibn, ibn al Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah. Baik. Jadi uh, kita sambung pada perkataan Imam Ibn Qayyim rahimahullah. <tuh> Baik, uh, وكما أن هذا الحكم هو موجب القرآن وصريحه فهو موجب الفطرة ومقتدى العقل فإن الله سبحانه حرم على عبده أن يكون قرنانا ديوثا زوج بغي فإن الله فطر الناس على استقباه ذلك واستحجانه ولهذا إذا بالغوا في سب الرجل قالوا زوج قحبة فحرم الله تعالى على المسلم أن يكون كذلك Baik ini kita dah baca kan Hukum ini sesuai dengan Al-Quran Dan makna tersuratnya Selain itu <coughs> Hukum berkenaan dengan pengharaman Menikah menikah apa Dengan uh, penzina Zina Maka ianya sesuai dengan fitrah dan akal Maka Allah melarang hambanya menjadi suami Bagi seorang perempuan penzina ataupun pelacur Allah telah menciptakan fitrah manusia membenci hal yang demikian Karena itu apabila mencelanya seorang lelaki secara uh, secara keterlaluan. Orang, orang Arab akan mengatakan wahai suami lacur. Ha. Zauja qahbah. Karena itu Allah melarang lelaki <coughs> muslim menjadi seperti itu. Fa zaharat hikmatu tahrim wa bana ma'na ayah wallahu al-muwaffiq. Dengan dengan demikian kata Imam Ibn Qayyim maka terzahirlah <coughs> hikmah pengharaman <coughs> ia itulah pengharaman menikahi uh, uh, zaniyah, zaniah uh, banzina maka ayat tersebut telah jelas uh, hanya Allah yang uh, dapat memberikan taufik <coughs> Jadi kita dah bincang eh uh, sebelum ni wa mimma yudihul tahrim wa annahu huwal ladhi yaliiqu bi hadhihi asy-syari'ah al-kamilah anna hadhihi al-khiyanah min al-mar'ah ta'ud bi fasadi firashi zawj wa fasadi nasab alladhi ja'alahu Allah bainan nas li tamam masalihihim wa aduhu min jumlat ni'amihi alayhim fazina yufdi ila ikhtilat almiyah wa ishtibah alansab famin mahasin shari'ah tahrim nikah alzani hatta tatub hatta tatuba wa tustabra salah satu lagi alasan kata imam ibn qayyim yang dapat menjelaskan lagi akan pengharaman tersebut Bahawasanya hukum tersebut merupakan hukum yang paling sesuai dengan Syariat, yang sempurna, Syariat Islam yang sempurna. Iaitulah perbuatan zina yang dilakukan oleh seseorang perempuan, boleh merosakkan garis nasab suaminya, di mana nasab tersebut telah dijadikan Allah sebagai pelengkap kemaslahatan mereka, dan dianggapnya sebagai satu nikmat kepada mereka. Maka perbuatan zina mengakibatkan pencampuran benih dan kecelaruan nasab. Salah satu keindahan syariat Islam adalah pengharaman menikahi perempuan penzina sehinggalah apa? Dia bertaubat dan telah terbukti ha, tidak hamil akibat perzinaan tersebut dengan menunggu 3 kali masa sucinya, istibra'. Eh ah. ha, maksudnya itu syarat dia. Maksudnya mesti kena mesti kena bertaubat. Dan mesti istabra'ah uh, Itu istabra'ah ah maksudnya mesti kena pastikan suci Ha? Kerana apa? Kerana Islam nak menjaga Nasab ha? Nasab keturunan Baik. Yang ni yang uh, kalau kita tengok balik Yang Musuh-musuh Islam cuba untuk Merosakkan Islam ini Antaranya melalui mereka menyebarkan Perkara-perkara uh, Yang boleh uh, Merosakkan nasab keturunan Antaranya perzinaan Ha, seks bebas dan sebagainya. Sebab itu kalau kita tengok dalam al-Quran Allah Taala sebut uh, di dalam surah al-Qalam, ha. Kalau kita tengok dalam ayat dalam surah al-Qalam Allah Taala sebut berkenaan dengan Allah ciri-ciri uh, musuh. Ciri-ciri musuh para nabi. Dalam surah uh, al-Qalam ayat 13. Kan? Ha, ayat 13. Kalau tengok dalam ayat yang ke-10 tu Allah start cerita tentang larangan untuk mengikuti orang-orang yang yang hina. Ha? Kalau ayat yang ke-8 Allah Taala sebut fala tuti al Jangan kamu ha? dan do, do not obey the deniers. Ha? Jangan jangan ikut. Ha? Jangan taati orang-orang yang mendustakan agama. Wa law tudhinu fayhdinun. They wish that you Will soften in your position So they will soften toward you So dia nak supaya kita mudah hanah Supaya kita me, me, apa, Mengorbankan prinsip Haa me, me, Melunakkan Pendirian kita Itu memang dari dulu Allah Ta'ala sebut Mudah hanah Mereka nak supaya kita apa uh, Berlunak dengan mereka dalam prinsip ha Kemudian Allah kata wala tuti kull halafin mahin and do not obey every worthless habitual swearer orang yang apa halafin mahin yang banyak bersumpah mahin lagi kita kata dan hina hamazim masyaim binamin skoner going about with malicious gossip yang banyak menyebarkan namimah adu domba untuk kita kata merosakkan hubungan. Manna'in lil khairi mu'tadin uh, athim. Preventer of good, transgressing and sinful. menghalang melakukan kebaikan. Mu'tadin athim, mu'tadin maksudnya melampaui batas, athim yang lagi banyak dosa. Ah, ha. bergelumang dalam dosa. Utullim ba'da ha. zalika zalim. Yang ni, kalau kita tengok utullim ba'da zalika zalim ada beberapa tafsiran salaf antaranya atul uh, lim ba'da zalika zanim mereka yang zalim dan mereka yang ba'da zalika zanim ni antaranya uh, <coughs> antara tafsir daripada salaf orang yang tidak diketahui nasab keturunan yang tidak diketahui bapa dia siapa tidak diketahui nasab dia siapa maksudnya Uh, sebahagian lagi tafsir dengan jelas mengatakan anak-anak penzina kerana tak diketahui nasab bapa dia. Sa'tul so, lim ba'da zalika zanim ini antara sifat yang Allah Taala sebutkan sifat para penentang rasul. Sebab itu kalau kita tengok balik musuh-musuh Islam antara cara mereka untuk menentang ataupun untuk meruntuhkan Islam ni adalah dengan memperbanyakkan semampu mungkin wasilah yang boleh boleh apa menjadikan penentang rasul ini ramai menjadi ramai sebanyak mungkin ha? So sekita kena faham bukan setakat mereka menyebarkan kita kata ajaran-ajaran contohnya ajaran ateism ke new atheism ke, atheism ke ha? ataupun ajaran-ajaran yang yang menyeleweng bukan bahkan mereka juga attack melalui apa melalui nasab. Sebab itu kita kena faham sebalik daripada mereka giat mempromosi LGBTQ dan sebagainya itu ini sebenarnya. Tujuan mereka kerana mereka dah tahu. Inilah antara sifat para penentang Rasul iaitu apa apabila banyaknya berlaku kecelaruan dalam nasab keturunan. Tersebarnya anak-anak zina. Kita bukan nak blame anak anak luar nikah ke apa kita bukan nak blame tapi kita nak bagi tahu ini antara sifat yang diusahakan oleh musuh-musuh Islam daripada dulu sampai sekarang mereka cuba untuk menyebarkan apa amalan seks bebas dan sebagainya LGBT semata-mata nak merosakkan apa nasab ha nasab keturunan dan itu kalau kita tengok balik antara perkara yang kita perlu perhatikan ha maksudnya sebab itu kenapa Islam sangat-sangat menjaga nasab keturunan. Ha? sangat menjaga nasab keturunan. Baik. <coughs> Kalau dia orang tak boleh nak nak sampai tahap nak me, me, apa? Me, menyebabkan orang Islam orang Islam menerima LGBT paling kurang mereka nak normalisasikan. Sekarang ni semua benda nak normalisasi. Betul tak? Semua benda normalisasi. Ha? LGBT pun uh, dosa dan dosa ha, kemudian dia tak dia tak datang dengan terus kata boleh buat dosa tapi dia akan datang dengan step by step ha, dosa peribadi ha kan dia datang dosa peribadi padahal kita dah bincang sebelum ni Imam Ibnul Qayyim sebut uh, berkenaan dengan dosa ni dia tak ada istilah kita kata dosa tu dosa berkaitan dengan peribadi dosa ni akan menatijahkan apa akan menatijahkan pelanggaran pada hak orang lain Contoh yang mudah minum arak kan sebab itu Allah haramkan al-ithm wal baghi Allah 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 datangkan apa dengan Allah uh, apa kita kata uh, seiringkan al-ithmu wal baghi kita dah bincang sebelum ni al-ithmu dosa wal bagh yakni pelanggaran melakukan kezaliman melanggar hak orang lain maksudnya setiap dosa akan menatijahkan apa pelanggaran pada hak orang lain minum arak orang yang minum arak dia tak boleh kata saya saya minum arak seorang-seorang ini dosa peribadi tak bila dia keluar mabuk dia bawa kereta dia boleh memudaratkan orang lain sebab itu dia jadi bagh asalnya al ithm dosa memang dosa asalnya dia seorang-seorang minum arak tapi bila dia keluar dalam keadaan mabuk dia telah memudaratkan nyawa orang lain itu contoh mudah kita nak faham kan dan kiaskan dengan segala dosa-dosa kezaliman dan sebagainya. Seorang suami dia tak solat. Kan? Kemudian dia kata tak apa saya tak solat. Tapi saya bagi nafkah dekat isteri saya, saya bagi nafkah dekat anak saya. Tapi dia tak faham bahawasanya solat itu perbuatan dia meninggalkan solat itu dosa dan dia akan memberi kesan kepada keluarga dia. Ia akan memberi kesan kepada isteri dia. Ia akan memberi kesan kepada anak-anak dia. Maksudnya apa? Dia akan melakukan kezaliman. Pertama, dia zalim kepada Allah. Zalim pada diri sendiri. Kemudian kepada isteri dia, kepada anak dia. Okey. Tapi, kat dunia saya okey je. Saya happy je. Walaupun saya tak solat. Ya. Tapi akan apa? Akan di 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 apa ditangguhkan azab oleh Allah SWT di akhirat kelak. Selagi dia tak bertawabat. Kan? Baik. Dan banyak lagi lah kalau kita tengok banyak apa, perkara ni kita kata normalisasi ni sangat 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 e sekarang ni dah kita kata banyak sangat kita pun kita kita hanya minta Allah SWT lindung kita lah daripada segala fitnah ini. Uh, musta'an wa alaihi at-tuklan. Baik. Kemudian kata uh, Imam Ibn Qayyim rahimahullah lagi. Baik. Wa aidan fa zaniyata khabithah kama taqaddama bayanuhu. Wallahu subhanahu ja'ala an-nikah sababan lil mawaddati wal rahmah wal mawaddah khalis al hubb fakaifa takunu al mawdudatun lit tayyibi lah selain itu perempuan, perempuan penzina adalah perempuan yang kotor khabithah sebagaimana yang telah dikemukakan masyaallah taala sendiri namakan khabithah nampak Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan pernikahan sebagai wasilah untuk mencapai mawaddah, kecintaan. Warahmah, kasih sayang. Bagaimana mungkin seorang perempuan penzina mendapatkan cinta yang suci daripada seorang lelaki yang baik? Ha? Wa zawju summiya zawjan min al-izdiwaj wa huwa al-ishtibah. Fa al-ithnani al-mutashabihan. Baik. Jadi kemudian Imam Ibn Qayyim datangkan Uh, penjelasan mak, mak, ma apa, maksud az zawj Al-Zawj ha, Yang suami Ataupun pasangan Suami isteri Kenapa seorang suami isteri itu disebut Zawjun Maksudnya dalam bahasa Arab Suami dan isteri ini di, digunakan istilah Zawjun ha? Maksudnya kalau kita kata Zawj Dia boleh maksud isteri ataupun suami Tanpa letak ta marbutah pun dia, dia akan jadi makna yang sama Maksudnya akan merujuk kepada lelaki kan? Kalau kita belajar, Zaujah tu, isteri kan? Zaujun, suami. Zaujatun, isteri. Tapi dalam bahasa Arab, penggunaan Zaujun tu juga boleh digunakan untuk merujuk kepada mana-mana pihak. Sama ada suami atau isteri. Kan? Contoh kita kata, uh, uh, Fulanah, Zaujun, Lil Fulan. Kan. Fulanah perempuan Zaujun li fulan Isteri kepada fulan ha? Isteri kepada fulan Baik <coughs> Yang ertinya Diambil daripada perkataan izdiwaj Al-izdiwaj Yang ini istibah keserupaan dan kemiripan Keserupaan dan kemiripan Suami isteri adalah orang yang serupa Sedangkan kebencian Akan terdapat ya, yang terdapat antara salah seorang <coughs> dengan seorang yang eh, salah seorang yang baik dan seorang yang kotor baik dari dilihat dari sudut pandang hukum agama maupun uh, apa Mahupun di sini uh, dikata di sini wahwal istibah walmunafirah thabitah baina taibi walkhabith syar'an wa qadaran maksudnya bila Suami dengan isteri ni adalah Mirip Serupa Maksudnya dari sudut sifat Dari sudut kita kata apa Dari sudut uh, Bagaimana mereka boleh Kita kata boleh uh, Bersatu Hati mereka bersatu Kan Is diwaj Mereka sama Baik Jadi bagaimana boleh salah seorang Di kalangan Suami atau isteri tadi ha, yang terjebak di dalam perzinaan al-khabith kotoran ha? dan maksudnya salah seorang kalau suami atau isteri itu terjebak dalam perzinaan maka itulah yang akan menyebabkan apa akan menyebabkan ketidakserasian ha? ketidakserasian sama ada dari sudut syarak ataupun dari sudut qadar dari sudut takdir kauni Allah Subhanahu wa taala fala yasihu ma'ahu ma'aha Al-izdiwaj wa tarahum wa Wa Maksudnya Maka kalau salah seorang itu tak baik Macam mana dia nak Nak melengkapkan kita kata apa Nak mencapai At-tarahum al-mahabbah wal-mawaddah tadi Rasa, kasih sayang, kecintaan ha? Macam mana? Walaqad ahsana kullal ihsan man zahaba ila hadhal madha' Wa man'ur rajul an yakuna zawju qabhah Atau qahbah Haa sebab itu kalau kata Imam Ibn Qayyim lagi Kerana itu tidak mungkin akan terjadi keserasian Dan kasih sayang antara keduanya Maksudnya kalau salah seorang pasangan itu Terlibat ataupun terjebak dalam hubungan yang Kita kata hubungan yang haram Maka itu tak akan menatijahkan apa? Tak akan menatijahkan kasih sayang Bahkan akan me, apa kita kata me, menjauhkan lagi Hubungan antara kedua-dua pasangan Sebab itu kata Imam Ibn Qayyim Sungguh baik sekali ha? Sangatlah baik Sekali Dan uh, orang yang mengikut pendapat ini Iaitulah melarang lelaki untuk menjadi Suami bagi perempuan Penzina Karena ini uh, kita, Kalau kita tengok balik uh, Ini antara apa uh, Alasan Yang paling kukuh Hikmah Dan ini benda yang kita kata tak kita kata tak bertentangan dengan akal dan fitrah bahkan bertepatan dengan akal dan fitrah mana mungkin seorang lelaki seorang suami ataupun seorang isteri ha, dia akan reda apabila pasangannya itu melakukan hubungan dengan orang lain nah, benda tu benda yang kita kata badahi benda yang kita kata semua orang makruf kan baik yang menjadi masalah sekarang bila uh, yang menjadi masalah rumah tangga yang paling banyak sekali Hari ini bila mana berlakunya kita kata hubungan, hubungan yang kita kata yang haram antara sama ada suami atau isteri tadi melakukan hubungan dengan pasangan ataupun orang lain. Maka itulah yang menyebabkan apa berlakunya kita kata perkara yang menyebabkan tidak akan terbinanya kasih sayang, mawaddah. كسرسيان وكسرسيان في المنزل هذا شيء جيد ثم بن القيم فأين هذا من قول من جوز أن يتزوجها ويطأها الليلة وقد وطئها الزاني البارحة وقال ما الزاني لا حرمت له لَحُرْمَ فهب فَحَبْ أن الأمر كذلك فما الزوج له حرمه fakaifa yajuzu ijtimahu ma'a ma'izzani fi rahimin aw fi rahimin wahidin baik bandingkan pendapat ini dengan pendapat orang yang mengatakan bahawa diharuskan atau diperbolehkan menikahi dan menyetubuhi perempuan tersebut yakni pezina pada malam pernikahan itu pula sekalipun malam sebelumnya perempuan itu disetubuhi dengan laki ataupun oleh lelaki pezina yang lain ia mengatakan benih seorang penzina tidak berhak dihormati sama sekali taruhlah keadaannya memang demikian tetapi benih suami juga berhak untuk dihormati lalu mengapa ia boleh bersatu dengan benih lelaki penzina di dalam satu rahim maksudnya takkan orang takkan ada orang boleh terima ha maksudnya dia menikah dengan penzina yang mana dia telah bawa benih orang lain kemudian maksudnya nak berkongsi dalam satu rahim dengan benih dia maksudnya tak boleh kita kata Uh, okey dia punya hak dia sedangkan si uh, yang laki pun ada hak untuk menjaga benih dia menjaga kita kata kehormatan dia kan baik yang jelas kata imam Ibn qayyim yang jelas di sini wal maqsud anna Allah subhanahu sama zawani wa zina wa khabithin wa khabithat ha yang jelas Allah Subhanahu Wa Ta'ala maksudnya di sini Allah Ta'ala telah menamakan perempuan بنزين خبيث خبيثين وجنس هذا الفعل قد شرعت فيه الطهارة وإن كان حلالا وسمي فاعله جنبا لبعده عن قراءة القرآن وعن الصلاة وعن المساجد فمنع من ذلك كله حتى يتطهر بالماء fakadzalika idha kana haraman yub'id alqalbi 'anillah wa 'an daril akhirati bal yahulu baynahu wa baynal iman hatta yuhdith tuhran kamilan bitawbah wa tuhran libadanihibil jadi kat sini kata imam ibn qayyim lagi persetubuhan yang merupakan perbuatan sejenis dengannya tetapi tetapi halal telah disyariatkan untuknya bersuci maksudnya orang yang menikah orang yang menikah apabila melakukan persetubuhan maka disyariatkan untuk dia mandi junub. Kerana dia tak suci. Betul tak? Karena dia dalam keadaan junub. Baik. Orang yang melakukan persetubuhan tersebut yang dalam keadaan halal, dia disebut sebagai junub. Betul tak? Disebabkan apa? Dia di dia dijauhkan daripada membaca al-Quran. Dia tak dibenarkan untuk membaca al-Quran, ha, solat di masjid. Dia dilarang untuk membaca Al-Quran Mendirikan salat Masuk masjid Sampailah dia bersuci ha? Dengan air Yang ni mandi Bilma Baik Itu yang halal Jadi, tengok ha? Imam Ibn Qayyim nak kiaskan dengan Yang haram tadi Baik Bila yang dilakukan adalah Persetubuhan yang haram Yang ini perzinaan Ataupun Semisalnya Maka hati pelakunya itu akan dijauhkan dari Allah Ta'ala. Dan daripada negeri akhirat. Bahkan ia akan terhalang daripada iman. Kecuali setelah ia mendapatkan kebersihan yang sempurna melalui taubat dan kebersihan badannya melalui mandi. Maksudnya, di sini, kalau kita faham di sini, kalau setubuhan yang dilakukan dalam, kita kata dalam konteks yang halal, ha? Maka ianya juga disyariatkan untuk disucikan Dengan air Sebagaimana disyariatkan untuk bersuci Ketika melakukan persubahan dalam keadaan yang halal Maka demikianlah juga ketika melakukan apa? Melakukan perkara yang haram tadi Persubahan yang dalam dalam konteks yang haram tadi Perzinaan Maka sudah tentulah apa? Perlu disucikan dengan taubat Maksudnya dia lebih Bukan setakat mandi saja Kena taubat taubatan nasuha. Kemudian dia kena pastikan apa? Dia suci daripada apa kita kata uh, benih ha? lelaki yang kita kata penzina yang telah melakukan penzinaan bersamanya. Baik, jadi di situ nak nak bagi tahu di sini syaratnya adalah taubat. Ha? syaratnya taubat. Baik. <tuh> Kemudian, jadi itu jelaslah berkenaan dengan kita kata apa? Kenapa diharamkan untuk menikahi uh, penzina. Ha? penzina. Baik. <tuh> Wa qawlu lutiyah akhrijuhum min qaryatikum innahum unasun yatataharun. Baik, kemudian Imam Ibn Qayyim nak bahaskan pula tentang perkataan golongan uh, lut. Ha? Kaum lut yang mereka mengatakan akhrijuhum min qaryatikum. Ha? Halau lah. Usirlah mereka daripada negeri kamu. Innahum unasun yatataharun. Sesungguhnya mereka itu adalah orang-orang yang menganggap diri mereka suci. Yatataharun. Mereka menganggap diri mereka suci. Baik. Ini apa kita kata perkataan uh, dalam surah Al-A'raf ayat 82, perkataan apa kaum Nabi Lut ketika mereka menghalau. Uh, mereka mengarahkan supaya dihalau Nabi Lut dan orang-orang beriman daripada negeri mereka, daripada Sodom itu kerana atas dakwaan uh, bahawasanya mereka ini menganggap diri mereka suci. Maksudnya mereka merendahkan. Mereka merendahkan dan meremehkan orang yang menegur orang yang mengingkari kemungkaran mereka. So kita jangan ter, ter, terikut dengan perangai macam ni. Perangai bila orang tegur kita kita kata ni bajet alim lah ni. Bajet suci lah ni. Bajet tak ada dosa lah, bajet ustazah lah, bajet ustaz lah. Jangan. Ini perangai yang kita kata perangai perangai orang kaum lud. Kalau kita baca betul-betul konteks ayat ni akhrijuhum min qaryati min qaryatihim aw min qaryatikum innahum unasun yatataharun tuduhan ini adalah dalam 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 bentuk apa? Dalam bentuk kita kata merendahkan dan meremehkan. Ha. Min jinsi qawlihi subhanahu fi ashabil ukhdud. Baik, kata Imam Ibn Qayyim, perkataan kaum Lut tadi, ha, sama seperti apa? Sama ataupun sejenis dengan firman Allah Subhanahu taala mengenai ashabul ukhdud. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-'azizil hamid dengan firman Allah Taala qul ya ahlal kitab hal tanqimuna minna illa an amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila min qabl baik sama dengan ayat perkataan dalam surah al-a'raf tadi ayat 82 ayat itu apa perkataan kaum lud ketika mereka meremehkan dan me, meremehkan dan juga me, me, me mempersendakan orang-orang beriman yang telah menegur kemungkaran sama dengan perkataan Ya Allah Taala sebutkan berkenaan dengan ashabul ukhdud dalam surah al buruj ayat 8 iaitu la wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al azizil hamid. Iaitulah mereka tidak menyeksa orang-orang beriman itu melainkan kerana orang-orang beriman itu beriman kepada Allah yang maha perkasa lagi maha terpuji. Maksudnya mereka diseksa disebabkan semata-mata kerana mereka beriman. Kaum Lut tadi diremehkan dipersendakan semata-mata kerana mereka beriman. Jadi dia, dia punya persamaan. Kan? Sekarang ni kita orang beriman, orang yang nak ikut agama tak kena seksa kan? Kita alhamdulillah tak kena seksa. Tapi kita kena apa? Dipersenda kan? Dan Imam Ibn Qayyim sama kan apa yang berlaku dalam dua zaman yang berbeza, dalam dua situasi yang berbeza tetapi wajah seksaan tu sama. Kerana satu seksaan dalam bentuk fizikal, satu lagi seksaan dari, dari, sudut apa? Mental. Betul tak? Kita, bila orang hina kita, bila orang kata, kata kita, merendahkan kita, mempersendakan kita, berat tak? Berat. Berat. Dan Nabi Muhammad SAW, itu yang Nabi kena. Sebab tu Allah kata kat Nabi Muhammad, "Lan yaduru, ya, yadurukum illa adza." Tidak mereka tak boleh memudaratkan kamu melainkan hanyalah adza. Adzan hanyalah hanyalah apa bentuk-bentuk kesakitan yang kecil maksudnya dalam bentuk apa? Tohmahan, celaan. Sekarang lah, sekarang kita orang nak ikut agama ni macam-macam kena tuduh. Kena tuduh teroris. Kena tuduh ekstremis kena tuduh apa lagi tak uh, jumut kena tuduh macam-macam. Ha, kena tuduh tadilah uh, dia dia aja bajet suci. Ha? Sok suci orang Indon kata. Ha, dia rasa dia suci. Dia rasa macam dia tak pernah buat dosa. Tak bila kita tegur bukan kita maksudnya kita menganggap diri kita, kita suci betul tak? Kita tegur kerana apa? Kerana kita sampaikan kebenaran. Kita nak kita nanti di hadapan Allah kita lepas. Tetegek hujah. Tak ada keuzuran. Supaya depan Allah Taala nanti kita lepas. Itu sebabnya kita tegur. Bukannya kerana kita nak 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 dadah dada kita ni suci. Memang kita tak pernah tak ada tak ada orang yang suci. Kan? Yang sempurna hanya Allah. Setiap anak Adam ini ada dosa kullukum uh, kullu, uh, kullu kullu, kullu adam khata setiap uh, di kalangan anak, -anak adam ni melaku, sentiasa melakukan kesalahan ya ya ibadi kullukum tukhti'una tukhti'una bil laili wan nahar wahai hamba-hambaku kamu semua ni sentiasa melakukan siang kesalahan siang malam pagi petang semua kita ada dosa tapi bila kita tegur orang bila apa yang kita dah belajar bila kita apa yang kita belajar itu adalah Kebenaran ha. Yang datang daripada Allah Al-Quran dan juga As-Sunnah Bila kita tegur Bukan bermaksud kita rasa kita dah suci Kita rasa itu tanggungjawab kita Supaya kita lepas Supaya kita tak diazab oleh Allah Sebabkan kita menyembunyikan kebenaran Itu Baik Sebab itu persamaan dia Dari sudut apa? Dari sudut kita kata uh, Apa dia? Azab di situ maksudnya Satu dalam bentuk fizikal ashabul ukhdud dari mereka dibakar satu lagi dari sudut mental ha dari sudut kita kata apa uh, apa serangan uh, apa kita kata dalam bentuk psikologi ha uh, apa direndahkan di, di di di, di, hina ha? dan sebagainya Kemudian dalam surah Al-Maidah, "Kullu ya ahlul kitab hal tanqimuna minna illa an amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila min qabli." Ha? Wahai ahli kitab, apakah kamu memandang kami salah hanya lantaran kami beriman kepada Allah, kepada apa yang diturunkan kepada kami dan kepada apa yang diturunkan sebelumnya? Ha? Jadi maksudnya apa? Orang-orang uh, ahlul kitab ini memandang orang-orang beriman ini salah. Memandang orang beriman ini tidak uh, berada di jalan yang lurus, sesat ha? semata-mata kerana orang beriman beriman kepada nabi-nabi dan rasul, beriman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu saja mereka menganggap kita ni sesat. Kan? Sedangkan kita yang berhak dengan semua nabi-nabi dan rasul, kita beriman dengan semua nabi-nabi dan rasul. Mereka yang memilih-milih. Mereka tak beriman dengan Nabi Muhammad. Orang Yahudi mereka tak beriman dengan Nabi Muhammad. Mereka kufur kepada Nabi Muhammad. Bila mereka kufur dengan Nabi Muhammad, hakikatnya mereka kufur kepada Nabi Musa bahkan seluruh nabi-nabi tetapi bila kita beriman dengan nabi Muhammad mereka kata kita ni ah ha, mereka tuduh kita sebagai apa sebagai orang yang orang yang uh, salah orang yang sesat orang yang ekstrim, orang yang uh, orang yang uh, apa jauh daripada kebenaran Allah musta'an baik itu antara bentuk-bentuk Allah uh, Allah Taala sebut dalam Quran bentuk-bentuk kita kata uh, celaan ataupun uh, uh, perkara yang dilakukan oleh musuh-musuh para nabi ini dan orang-orang beriman untuk menjauhkan mereka daripada keimanan. Baik. Demikian pula orang musyrikin. Wa hakaza al-musyrik, ma yanqimu 'ala al-muwahhid tajridahu li al-tauhid wa annahu la yashubuhu bil-ishrak. Demikian juga orang-orang musyrikin, orang, -orang musyrik. Mereka membenci orang yang mentauhidkan Allah tidak lain kerana orang-orang tersebut memiliki tauhid yang murni. Kerana orang-orang yang mentauhidkan Allah ni mempunyai tauhid yang murni yang tak mencampurkan tauhid mereka, iman mereka dengan kezaliman, dengan kesyirikan. Macam ha, sama juga orang musyrikin. Sebab apa mereka marah Nabi Muhammad di Mekah? Kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah apa? Tak ikut ajaran mereka yang syirik. Bahkan memperbodohkan ajaran tradisi nenek moyang mereka yang syirik tu. Sebab itu mereka tak puas hati Selagi Nabi Muhammad tak akui Kesyirikan yang mereka pegang Selagi itu mereka tak puas hati Sebab itu turunnya ayat apa? Qul ya ayuhal kafirun Mereka asalnya nak suruh Nabi Muhammad ni Supaya ada hari sembah Dan sembah Tuhan mereka Dan mereka ada hari yang mereka akan sembah Tuhan Muhammad Allah Ta'ala turun surah Al-Kafirun Al-Bara'ah min syirik wa ahlihi itu maksud islam berlepas diri daripada kesyirikan dan ahlinya ha tapi mereka tak mau sebab itu mereka membenci ahli tauhid mereka membenci nabi muhammad mereka membenci orang beriman kerana orang beriman tak mau ikut kesyirikan mereka disebabkan mereka ni khalis tauhid mereka ni murni sebab itu mereka dibenci ha? sebab apa dakwah ahli tauhid hari ini dibenci sebab sama sebab yang sama kenapa orang membenci dakwah Syekh Muhammad bin Abdul Wahab kerana dakwahnya khalis hanya mengajak kepada menyembah Allah mentauhidkan Allah sedangkan mereka mengajak kepada meminta kepada wali-wali meminta kepada nabi meminta kepada orang yang sudah mati اشمعة توميكا؟ ما بينتي؟ اي تو سجل؟ نعم. بل و هكذا انما ينقمو على السني تجريدة متابعة الرسول و انه لم يشبه يُشْ... يُشْ... او لم يشبه بأراء الرجال ولا بشيء مما خالفها. The Mikan Yugawa Ahli bidah مبتدع Black بدعة يا من بنشي او غنيا منيكوتي سنة. كان Kerana orang tersebut telah memurnikan mutaba'ahnya. Kerana orang sunni, orang yang ikut sunnah itu telah memurnikan ikutannya kepada Rasulullah SAW. Kerana orang itu telah mutaba'ah. Telah memurnikan mutaba'ahnya kepada Rasul tanpa mencampurkan ikutannya itu dengan pendapat para tokoh ataupun orang yang bertentangan dengannya. Nampak? Sebab itu dia dibenci. Kerana dia ikut Rasul. Kerana dia tak mau ikut Tokoh-tokoh yang tertentu Dia tak mau ikut wali Dia tak mau ikut sebab lagi Orang-orang tertentu Sebab itu dia dibenci Kenapa kamu tak mau ikut Tok Guru kami Kenapa kamu tak mau akui wali-wali kami Kenapa kamu tak mau eh, Sebab apa? Sebab orang itu telah mengikuti Rasul Lalu mereka dibenci Dimusuhi ha? Eh? Baik <tuh>

Kesabaran yang melaksanakan perbuatan yang dimurkai oleh Allah dan Rasulnya Iaitulah perbuatan mengikuti ahli syirik dan ahli bid'ah ah. Maksudnya Imam Ibn Qayyim Rahimahullah nak beritahu dekat kita Kita ni sabar di atas tauhid dan sunnah lebih baik Lebih bermanfaat Berbanding apa? Allah subhanahu wa ta'ala akan azab kita nanti ha? Biarlah kat dunia ni kita tak ramai kawan Kalau semua kawan ni ajak kepada kesyirikan Buat apa? Betul tak? Kalau semua kawan ni ajak kepada bid'ah ah, Biarlah kita tak ramai kawan pun Yang penting kita dengan Allah SWT nanti kita lepas Kita tak dimusuhi oleh Allah dan Rasul Itu yang paling penting Sebab itu Imam Imam kata Anfa' Kesabaran kita di atas tauhid. Kesabaran kita di atas sunnah. Dalam kita berhadapan dengan kebencian ahli syirik, kebencian ahli bidah, ah, itu lebih baik, lebih bermanfaat. Kerana di kerana dunia ni hanya sementara. Dunia ni hanya tempat persinggahan. Kita hanya singgah. Dan kita tak akan kekal. Kalau kita tak boleh sabar dengan kebencian orang syirik, orang musyrikin kat atas kita, kebencian orang yang melakukan bidah ah kat atas kita agak-agak kita boleh sabar tak nanti dalam nak menanggung azab dan kemurkaan Allah nanti. Wal iyad billah. Sabar. Sebab itu Imam Ibnu Qayyim seakan-akan bagi kita nasihat kat sini tetaplah di atas tauhid dan sunnah. Bersabarlah walaupun kita dibenci. Oleh orang-orang yang terjebak dalam kesyirikan dan juga bid'ah tadi. Kerana sabar dalam menghadapi kebencian mereka itu lebih mudah lebih bermanfaat berbanding kita nak tanggung kemurkaan Allah nanti. Wallahu musta'an. Baik. Idza lam yakun yadun min as-sabri fastabir. Idza idza lam yakun buddun min as-sabri fastabir 'ala al-haqqi sabru tuhmadu 'uqbah. Kemudian Imam Ibnu Qayyim rahimahullah menyatakan di sini satu baik. Jika ha? lam yakun buddun minas sabri fastabir alal haqqi. Jika tidak ada pilihan selain untuk selain bersabar, maka bersabarlah di atas kesabaran ataupun kebenaran. Bersabarlah di atas kebenaran. Jika lam yakun buddun minas sabri fastabir alal haqqi. Kalau tak ada pilihan selain sabar, maka bersabarlah di atas kebenaran. Al-Haq. Zaka sabru tuhmadu uqbah. Kesabaran tersebutlah yang akan membawa akibat yang terpuji. Ha, teringat kisah Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Imam Ahmad, Imam Ahmad ni bila dia kena penjara. Dua tahun dia kena penjara. Disebabkan dia tak mau cakap Al-Quran tu makhluk. Ha? Khalifah Mu'tazilah zaman dia tu, Khalifah Ma'mun dengan Al-Mu'tasim, memaksa ulama-ulama supaya kata Al-Quran makhluk. Al-Quran makhluk. Di Imam Ahmad dengan beberapa orang ulama saja yang tak tak sebut. Jadi Imam Ahmad kena penjara 2 tahun di Baghdad. Ha. Baik antara uh, yang yang diriwayatkan oleh uh, anak kepada Imam Ahmad, tak salah Salih bin Ibni uh, Ibn Ahmad, Ibni Hanbal, Ibni Hanbal dalam riwayatnya begitulah juga Abu Bakar al-Marwazi murid Imam Ahmad tentang kisah mihnah ha, fitnah Imam Ahmad ni Imam Ahmad bila dia dah di di ditahan 2 tahun kemudian dah diperintahkan untuk dikeluarkan untuk dihukum sebelum dikeluarkan tu untuk dihukum Imam Ahmad ada sebut dekat salah seorang daripada teman sepenjara dia yang mana Imam Ahmad takut satu je Imam Ahmad kata aku tak takut kalau mati Sebab mati habis lah Maksudnya dia lepas lah kan Tapi yang paling Imam Ahmad takut As-Saut Maksud As-Saut ni maksudnya sebatan Sebab apa? Sebab Imam Ahmad kata aku takut aku tak tahan Bila sakit ni tak tahan Ah. Maksudnya ketika itu Imam Ahmad takut dia tak mampu nak sabar Subhanallah Macam kita lah Kita ni Baru sakit gigi Kan Oh dah dah meraung Dah apa dah tak, Sebab tak sabar kan kita, kita ni akan diuji Kalau sakit Kalau sakit ni Kita akan diuji Kan Ini Mak kata Kalau sakit ni Dia kata dia tak, tak mampu tahan Dia takut dia tak tahan Kemudian salah seorang daripada teman sepenjara dia yang kena penjara juga disebabkan oleh mencuri dia kata dia pesan dekat Imam Ahmad dia kata dia bagi tips dekat Imam Ahmad dia kata kalau sebat ni Sepuluh sebatan pertama tu Sakit Lepas daripada sepuluh sebatan Maksudnya lepas daripada sepuluh sebatan yang pertama tu Dia okey dah <laughs> Maksudnya dia akan jadi Dia akan tak sakit <laughs> Sebab dengan cambuk lah Cambuk yang cemeti Apa kita kata kulit apa Lembu ha? Ataupun ekor lembu Adnabil Baqarah Ataupun Adnabil Itu zaman-zaman Abasyah lah Maksudnya dia guna uh, Bukan macam sekarang kan Hutan Tapi dia Lagi lagi dahsyat lah zaman tu So sebab ni Dia kata 10 tu 10 lepas Lepas 10 sebatan yang pertama tu Baru Baru tak sakit Oh maksudnya jenuh tu. Kan? Tapi akhir sekali si uh, pen, apa yang pencuri tadi dia bagi nasihat kat Imam Ahmad. Dia kata aku uh, nak dia bagi tahu nama dia. Aku fulan bin fulan Aku telah ditulis maktubun fi diwanil walil uh, fi diwani amiri mu'minin. Telah tertulis nama aku di diwan catatan. Amirul Mukminin bahwasanya aku ni mencuri dan aku aku dihukum sebat 80 kali sebatan. Ha? Aku sabar di atas jalan syaitan. Fasbir ya Ahmad fi sabilir Rahman. Aku boleh sabar di atas jalan syaitan sebab aku mencuri. Dia dah bertobat lah Dia, Aku mencuri Kemudian aku kena sebat 80 kali Aku bersabar di atas jalan syaitan Aku boleh tahan. Fasbir anta ya Ahmad fi sabili Rahman. Sabarlah kamu wahai Ahmad atas jalan Ar-Rahman. Kamu sekarang atas jalan Allah. Bukan mencuri. Kamu tak buat salah. Kamu memperjuangkan kebenaran. Bersabarlah di atas jalan Ar-Rahman. Nak bagi tahu apa? Nak bagi tahu kat kita bahawasanya apa? Memang memang ke? memang kita nak sabar atas jalan kebenaran ni aziz benda yang bukan senang kita boleh cakap kita tak diuji bukan senang di tu nak bagi tahu maksudnya apa yang uh, pencuri tadi tu dia bagi nasihat kepada Muhammad supaya bersabar di atas jalan kita hari ni tak ada siapa-siapa halang kita betul tak nak pegang sunnah nak berpegang teguh dengan tauhid alhamdulillah tapi ma kenapa masih lagi kita sanggup menggadaikan prinsip kita menggadaikan apa akidah kita semata-mata kerana nak mendapat apa kepentingan dunia kepentingan ha? duniawi yang sedikit sebab itu kata Imam Ibn Qayyim ni idza lam yakun buddun minas sabri fastabir alal haq kalau tak ada benda yang kita benda yang kita kata apa yang yang paling kita kena sabar ha? yang tak ada pilihan lain melainkan kita kena sabar maka pilihlah kesabaran di atas al haq ha kenapa dzaka sabru tuhmadu dan terbukti bila lepas Imam Ahmad sabar dan kalau kita tengok balik bila Imam Ahmad kena sebat kemudian uh, apa yang berlaku uh, semua anak-anak murid Imam Ahmad ha uh, mereka uh, pergi ke istana khalifah ha uh, dan mereka bertakbir bila dengar takbir itu khalifah al-mu'tasim ketika itu dia gerun dengar takbir je waktu tu bulan Ramadan Imam Ahmad diuji disiksa pada bulan Ramadan bila dengar takbir gerun. Padahal mereka ada tentera apa semua? Ada polis apa semua? Imam Ahmad mana ada apa? Ada anak murid dia. Lepas Allah Taala. Yang dikatakan lepas lepas khalifah dengar ah murid-murid Imam Ahmad ni takbir takbir. Kemudian dia rasa gerun. Sebab sebab itulah diperintahkan supaya dihentikan. Rahmat Allah. Rahmat Allah datang. Dan setelah itu Imam Ahmad ha? Daripada peristiwa tersebut Imam Ahmad diuji Imam Ahmad Dilepaskan pada zaman Ja'far al mutawakil Zaman Al-Wathiq Anak Al-Muqtasim tu Dia kena tahanan Tahanan rumah Imam Ahmad tak boleh keluar Dia tak boleh mengajar kat masjid semua Dalam zaman Al-Wathiq Dia dia, dia uh, dalam tahanan rumah Kemudian zaman Al-Ja'far, Ja'far Al-Mutawakil, barulah dibebaskan. Waktu tu Imam Ahmad dah tua. Dan Ja'far ja al-Mutawakil ni bagi hadiah dekat Imam Ahmad. Muliakan dia. Ha? Bebaskan ulama-ulama sunnah. Tangkap balik ulama-ulama mu'tazilah. Ha? Dan, dan akhir sekali Imam Ahmad ha? sampai sekarang ni di, dianggap sebagai apa? Imam Ahli Sunnati wal Jamaah. Disebabkan kesabaran dia. Bayangkan kalau Imam Ahmad tak sabar. Imam Ahmad kata Al-Quran makhluk. Kita tak kenal lah Imam Ahmad bin Hanbal. <laughs> Dia tak kenal lah anak murid Imam Syafi'i yang paling paling hebat. Kan? Wallahu wallahu al-musta'an. Hari ni kalau kita tengok balik uh, perkara ni uh, paling susah sekali nak sabar atas sunnah ni. Macam-macam. godaan. Ha? Dia kadang-kadang orang tak orang tak datang suruh kita tinggalkan sunnah atau tauhid. Tapi orang datang macam apa? Dalam dalam keadaan keadaan suruh kita mengakui kebatilan. Kan? Normalisasi tadi. Ha? itu yang paling susah. Baik, Kemudian kita masuk pada bab yang ke-10. Baik kita kita masuk bab yang ke-10. Sebab itulah kita kena sentiasa apa? Wattawa as-saubil haqi wa tawawasi bi sabri Usain, Ha? Isu hmm. yang kata Al-Quran sebagai makhluk atau apa dia punya point di Point dia. Baik, kerana uh, uh, yang datang yang mula men mendatangkan perkataan Al-Quran makhluk ataupun uh, kalam Allah ni makhluk ialah orang Yahudi kelompok Yahudi yang sesat yang uh, Jaham ibn Safwan yang mula bawa perkataan ni. Jaham ibn Safwan ni diambil daripada Al-Ja'du ibn Dirham. Kemudian diambil daripada Aban ibn Sam'an. Kemudian ambil daripada Talut ataupun Labid ibn Al-Aqsam. Labid ibn Al-Aqsam lah yang menyihir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So perkata dialah dialah orang Yahudi yang pertama yang mengatakan al Quran Taurat adalah makhluk. Dia kata Taurat makhluk. Kemudian So dia, uh, bila bila anak, dia ada anak-anak murid dia, so dia utuskan anak, anak murid dia ni untuk sebarkan syubhat ni ke dalam umat Islam. Sama macam Syiah. Syiah Rafidah diasaskan oleh Tapi, Yahudi. Kita faham sebelum ni yang Allah sebagai Maha yang Maha perkasa. Hmm -hmm. Selain daripada itu adalah semua ciptaan Allah. Yeah. So Al-Quran tak boleh kita sebagai ciptaan Ta. Tak. Kita... Al-Quran kalamullah Allah. Allah sifatun min sifatihi. Kalam Allah sifat daripada sifat Allah Takkan kita kata Allah Ta'ala cipta kalam dia Sedangkan kalam ini Kita kata sifat Allah Tapi kalau kita macam ada pendapat yang macam kita Apa nak kata macam dulu lah Mengharapkan pada Al-Quran Itu dah salah dari segi ta'wid Sebab kita anggap Al-Quran tu Kita kena masih ber, ber Apa ni uh, Mengharap pada Allah Ta'ala So hmm. tak boleh anggap Al-Quran tu um separate tak faham masuk saya tak faham saya maksudnya tak dia isu dia sekarang ni kenapa kenapa ulama pertahankan uh, kita kata apa akidah al-Quran kalamullah pertama sekali kerana itulah yang Allah Taala sebut yang Allah sebut dalam Quran Al-Quran tu kalamullah gairu makhluk assalamualaikum assalamualaikum ya dia tengok Quran tu dia tengok buku tu. Ha, <laughs> itu itu. Bukan, bukan Ha, betul betul. Okay. Ha. Dia tak leh nak pisah. Hmm. isu dia, isu dia sekarang ni dia, dia nampak mushaf tu. So dia kata tengok mushaf ni kalau terbakar dia akan terbakar. So dia akan kata ni kalam Allah tak akan terbakar, musnah. Tak, kita bukan bincang tentang mushaf. Kita bukan bincang tentang kertas tu. Kita bukan bincang tentang kulit mushaf tu, tapi kita bincang tentang kalam yang tertulis. Kalam yang tertulis itu kalamullah. Apa kalamullah? Maksudnya yang pertama, yang pertama ungkapkan perkataan itu adalah kalam adalah Allah. Dinisbahkan kepada Allah. Itu maksud dia. So kita kata kita kena bezakanlah. Ha, kena bezakan kalamullah dengan apa? Uh, apa dia kita kata mushaf yang kita nampak. Ha, baik. Sifatun min sifatihi Sifat daripada sifat Allah sebab itu Imam Ahmad berhujah dengan ulama Mu'tazilah. Bila kita kata Al-Quran makhluk, maksudnya sifat Allah makhluk. Ta'ala Allahu amma yaquluna 'uluwan kabira. Maha suci Allah, maha tinggi Allah daripada apa yang mereka kata kan. Sebab itu Imam Ahmad marah. Imam Ahmad kata kalau mereka faham apa yang mereka kata, mereka takkan kata. masalahnya mereka tak faham apa yang mereka kata. Sebab itu orang Yahudi dia bila uh, mereka ada satu doktrin yang kata Taurat ni makhluk, tujuannya adalah untuk merendahkan Taurat tu. So, sama juga bila mereka masukkan doktrin ini yang dibawa oleh Jaham ibn Safwan al yang diambil dari Ja'ad ibn Dirham, yang diambil Aban ibn Sam'an, sampailah Labid ibn Al-Aqsam, diambil daripada Talud, yang ini, uh, yang menyihir Nabi Muhammad yang sihir Nabi Muhammad Dia ni Yahudi yang sesat. Yahudi zindiq. Yahudi munafik. So kita kena faham, orang Yahudi antara cara mereka nak sesatkan ajaran uh, orang Islam adalah mereka penetrate doktrin mereka. Mereka penetrate dari daripada dalam. Macam Abdullah bin Sabah Yahudi yang masuk Islam secara pura-pura menyebarkan doktrin Syiah. Dibuat benda yang sama. Sama juga macam Paul yang apa orang putih kata apostle of apostle Jesus Paul yang telah me, menyelewengkan ajaran Nabi Isa. Asalnya dia Yahudi juga. So kita kena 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 faham dalam sejarah orang Yahudi ni memang mereka akan rosakkan agama-agama yang datang selepas selepas mereka ini dengan cara mereka berpura-pura masuk agama tersebut. Mereka akan penetrate kan Doktrin-doktrin yang sesat ha? Itu antara cara mereka Itu antara modus operandi mereka daripada dulu Sebab tu kita Kalau kita tengok ha? ini yang dibahaskan sampai sekarang Yang yang dibahaskan tentang Kalam Allah Bukan makhluk ha? Kalam Allah tu kalam yang hakiki ha? Allah berkata-kata dengan suara dan huruf Dibahaskan kenapa? Kerana nak tolak dakwaan yang sesat tadi Tujuan dia satu je. Tujuan dia supaya kita tak agungkan kalam Allah. Itu je. Dan ini juga dibawa oleh golongan modernism. Dan juga golongan modernism dan juga golongan liberalism yang mereka kata apa? Teks Quran ni not sacred. Ha, kan? Boleh tafsir apa? Ikut suka hati. Ha, kita kena reconstruct re ha? Reconstruct balik fahaman agama Sebab teks agama itu tidak suci Syubahat dia datang daripada sini Sebab mereka tak mengagungkan Kalam Allah Sebab itu kesesatan datang berpunca daripada sini Ajaran-ajaran sesat akan masuk melalui pintu ni Nampak? Sebab dia kata teks Quran tak suci Dia kata bukan kalam Allah So, ni kalam Jibril, kalam Nabi Muhammad. Ha. So, dia datang step by step macam-macam lah. So, sebab itulah ulama' sentiasa mengingatkan dan mengajar tentang akidah ahli sunnah. Dan benda ni kita kata jangan kita anggap macam, oh ni, ni isu dulu ni. Tak ada kaitan dengan isu sekarang. Bahkan sangat banyak kaitan dia. Cuma kita tak nampak. Setengah orang dikata, kenapalah Imam Ahmad ni tak kata Quran makhluk? Kan? Kan settle? Dia tak faham. Dia tak faham maksudnya implikasi perkataan ni, perkataan Al-Quran makhluk tu sebenarnya sampai sekarang kita berpecah ni disebabkan itu. Maksudnya rentetan daripada apa? Perpecahan yang dibawa oleh golongan Mu'tazilah dalam mereka memahami sifat-sifat Allah. Sampai sekarang kita yang kita duk tengok berpecah umat Islam ni disebabkan inilah. Kita tak boleh kata, oh, okey, sebab dah berpecah, kita kena senyap. Tak. Sebab Allah Ta'ala jadikan apa? Setiap umat ni adanya orang yang golongan Ta'ifatul Mansurah, Firqatun Najiyah Zahirina alal haq Yang memperjuangkan kebenaran Yang mana mereka akan sampai juga kebenaran Sampaikan kebenaran Walaupun mereka dibenci, walaupun mereka dimusuhi Allah dah kata, Nabi SAW La yadurruhum man khalafahum Tidak memudaratkan mereka orang yang menyelesihi mereka Orang yang mengkhianati mereka Tak memudaratkan Kerana Allah nak jadikan ini ujian kalau orang tanya kenapa perlu kita kena tahu isu-isu ni Dan kenapa kita kena cari kebenaran Inilah ujian Allah test kita Allah nak test kita Fitnah-fitnah yang berlaku hari ni Akhir zaman ni Allah nak test kita Adakah kita mencari jalan keselamatan Ataupun kita terjerumus dalam lembah kebinasaan ha? Baik Allah Ta'ala alam Baik Jadi kita masuk bab yang ke sepuluh Tanda-tanda في علامات مرض القلب وصحته. تند تند سكت من دنس هات من هاتي. كل عضو من أعضاء البدن خلق لفعل, لفعل خاص به، كماله في حصول ذلك الفعل منه، ومرضه أن يتعذر عليه الفعل الذي خلق له حتى لا يصدر منه أو يصدر مع نوع من الاضطراب. لم للاطمبوه بدن. Yang diciptakan untuk fungsi, fungsi tertentu Diciptakan untuk fungsi tertentu Masing-masing organ ini Menyempurnakan tubuh dengan fungsinya yang khusus Suatu organ dikatakan sakit apabila tidak mampu menjalankan fungsinya Yang untuk itu ia diciptakan Atau mampu menjalankannya tetapi dengan ada gangguan Suatu organ dikatakan sakit bila tak mampu menjalankan fungsi organ tersebut yang diciptakan fungsi itu untuk digunakan organ itu ha? ataupun bila melakukan dia, dia berfungsi tapi adanya gangguan itirak ha? baik tangan dikatakan sakit bila tidak mampu memegang ha? yad an yata'adhar alaihal batsh tangan sakit, kita kata tangan ni sakit bila kita tak mampu pegang atau tak mampu menggunakan fungsi yang sempurna yang ada pada tangan tak boleh nak rasa ke? Kira sakitlah tangan kita. Tak boleh nak pegang. Sakit kalau pegang sakit. So, dikatakan sakit bila dia tak mampu memegang. Betul tak? Patah ke? Mata dikatakan sakit bila tak mampu melihat. Maradul ain ayata'adhara 'alayha النَّظْرُ nadru ruyah Mata bila kita kita kata mata sakit bila kita tak mampu tengok. Wa maradul lisan عَلَيْهِ 'alayhi Ha, sakit ah ha, lisan lidah ini bila dikatakan dia sakit maka bila dia tak mampu berbicara ha baik wa <tuh> maradul badani an yata'adhara alayhi harakatut tabi'iyyah aw yad'uf badan pula ha, badan pula dikatakan sakit bila tak mampu melakukan pergerakan secara wajar atau pergerakannya menjadi lemah itu kata sakit badan. Wa maradul qalb. Ha, wa maradul qalb an yata'adhdara alayhi ma khuliqa lahu min al-ma'rifati billah. Wa mahabbatihi wa shawqi ila liqa'ihi wal inabadi ilayhi wa ithari dhalika ala kulli shahwa. Hati pula bila dikatakan sakit? Ha, bila hati itu tak mampu untuk menjalankan fungsi dia diciptakan. Iaitulah untuk apa? Untuk mengenal penciptanya. Ma'rifatullah untuk mengenal Allah ha? dan merindui pertemuan kepadanya, pertemuan dengannya, inabah kembali kepadanya. Serta mengutamakan hal itu, yakni pengetahuan tentang Allah, kecintaan kepada Allah ini mengutamakannya daripada seluruh syahwat hawa nafsu. Jadi hati ini dikatakan sakit bila kita tak kenal Allah. Kita tak kenal siapa yang mencipta kita Kita tak tahu apa tujuan hidup kita ha? Apa matlamat hidup kita Kita tak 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 kenal erti kehidupan Maka ketika itulah hati sakit Nampak? Kerana hati tak boleh Kita kata kita tak boleh menggunakan Fungsi hati itu dengan sebaik-baiknya Baik, Falau ar falau arif al abdu atau falau araf al abdu kulle shay, walam yarif Rabbu, lam yarif shay'a. Jika seorang hamba telah mengetahui segala hal, tetapi tidak mengenali Allah, maka seakan-akan dia tidak mengenali apa-apa pun. Dia tak tahu apa pun. Kalau dia tahu tentang apa, dia boleh cerita tentang teori Big Bang, dia boleh cerita tentang multi universe dia boleh cerita tentang apa lagi tentang macam-macam uh, teori uh, dia boleh cerita macam-macam tapi bila dia tak kenal Allah hakikatnya dia la lam ya'rif syai'an tak tahu apa-apa jahil ha, cuba kita tengok orang etis ha, ada satu satu dokumentari ni seorang tokoh etis ni dia punya jahat dia ha, inat dia, penentangan dia terhadap agama ni dia buat dokumentari tentang unta dia kaji tentang unta kita tengok tu hebat dia boleh explain tentang unta akhir-akhir kesimpulan dia, dia kata Tuhan tak ada <Tori> black kan lah kita kita punya happy kita tengok kajian tu hebat tapi last sekali dia kata Tuhan tak ada. Ha, kita kita pun fikir juga kenapa dia dipilih unta. Apa -apanya? Jelas. Sebab dalam quran Allah Taala suruh apa? Afala yanzuruna ilal ibli kayfa khuliqat. Salah satu tanda-tanda kekuasaan Allah. Allah suruh kita fikir. Datang seorang etis ni dia nak lawan. Dia nak lawan. Dia buat dokumentari yang hebat tentang unta bodoh unta tu ha? dia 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 buat macam-macam uji kaji di makmal detail akhir sekali kesimpulan dia evolusi kesimpulan dia tak ada tuhan dia hanyalah apa semula jadi ha dia nak bagi tahu sistem yang dalam badan unta tu yang yang unik tu sebenarnya semula jadi tak ada apa-apa kelebihan So, jahat. Kerana yang buat kajian tu orang yang ada niat yang buruk. Kerana dia sendiri nak menentang Allah. Walhal etis ni, dia sendiri, dia kata dia memerangi agama. Tapi dia sendiri ada agama dia. Agama, etisem. Eh, kononnya dia, Maksudnya kononnya nak nak bagi tahu kononnya dia ni tak ada agama tapi dia sendiri berpegang dengan agama. Etis. Kan? Sebab itu mereka cuba untuk apa? mengelabui mereka, mereka cuba untuk datangkan syubhat keraguan dalam minda ha? khususnya budak-budak muda zaman sekarang. Dan mereka tahu kerana budak, budak budak zaman sekarang ni bukan macam zaman kita. Sekarang ni semua benda dia nak tengok kan madiyah kan materialism semua dia nak tengok dia nak nampak sebab itu cabaran sebenarnya ini kalau kita tengok balik uh, neo atheism ni datang huh, dalam banyak bentuk sekarang antaranya adalah humanism ha? Huh? al an al anusiyah ataupun al, al al insini al insani al insaniyah humanism Humanism ni satu satu agama. Atheism di satu cabang atheism. Sebab dia orang tahu bila bawa atheist orang tak akan mudah terima. Sebab atheist ni mazhab haddamah. Dia kita kata dia men, dia meruntuhkan dia meruntuhkan semua agama. Bila dia bawa wajah atheism ni jelas orang tak suka. Sebab fitrah manusia nak agama. Sebab itu dia orang datangkan dalam bentuk yang lunak Humanism <laughs> Humanism So kita ni Jangan Kita ni tak perlu menisbahkan diri kita pada agama mana-mana agama Semua agama betul Yang penting kita ada sifat kemanusiaan Ini slogan-slogan yang kita selalu dengar Ha? Tak perlu kamu ni ada agama cukuplah ada rasa kemanusiaan. Ha, ah, per perkataan tu. Kita jangan ingat perkataan tu semata-mata perkataan yang Oh, betul juga. Kita kena ada rasa kemanusiaan. Betul juga. Tapi sebenarnya adalah jar jarum yang dicucuk oleh golongan etis ni yang mereka namakan kita kata apa? Humanism tadi. Hakikatnya ini juga ajaran. Ini juga agama. Iaitulah agama yang menyembah hawa nafsu. Agama yang menyembah kemanusiaan tadi. Sebab dia hanya tengok semua benda kemanusiaan. Dia tak tengok bahasanya adanya hubungan manusia dengan Tuhan. Dia tak tengok adanya hak Tuhan. Hak pencipta. So, dia hanya tengok hak manusia. So, itu dia kata, kita buat baik dengan orang. Okey, ya. Tak kira lah you agama apa pun Yang penting kita buat baik ha. Dan yang penting kita buat, buat baik dekat binatang Kita buat baik dekat orang Itu sebenarnya tak cukup Nampak? Tak cukup ha. Sebab itu diutuskan para Nabi dan Rasul untuk Mengingatkan mereka akan hak Allah Iaitulah Tauhid Untuk mereka mengabdikan diri kepada Allah Ya, kita buat baik dengan binatang Tapi kita buat baik dengan binatang Bukan semata-mata kemanusiaan Tapi kerana perintah Allah. Kerana Allah Taala perintahkan kita untuk merahmati makhluk-makhluk. Merahmati manusia, merahmati binatang, merahmati alam sekitar. Menghargai. Kita buat tu kerana Allah. Kerana Tuhan yang mencipta kita, dia memerintahkan kita supaya melimpahkan kerahmatan sebagaimana dia telah melimpahkan kerahmatan dia kepada kita maka kita juga diperintahkan untuk melimpahkan kerahmatan kepada orang lain Ar-Rahimun yarhamuhumur ar Rahman irhamu man fil ardi yarhamukum man, man fis sama tengok nabi ajar kita Nabi kait nabi letakkan dulu Tuhan yang first Nabi kata Ar-Rahimun yarhamuhumur ar Rahman Orang-orang yang merahmati Orang-orang yang mengasihi Orang-orang yang mengasihani Akan dirahmati oleh Allah Ar-Rahman Tuhan So Nabi terus Relitkan perbuatan Kasih sayang Rahmat ini Terus dengan Tuhan Kerana Tuhan lah yang melimpahkan Kasih sayangnya kepada kita Sebab itu orang yang merahmati Manusia yang merahmati makhluk Sesama makhluk Akan berhak mendapat rahmat Allah So tengok Nabi relitkan terus dengan Tuhan Kemudian Nabi perintahkan. Irhamu man fil ardi. Rahmatilah orang yang berada di atas muka bumi. Man di sini umum. Bukan setakat orang. Minatang. Tumbuh-tumbuhan. Haiwan. Alam sekitar. Irhamu man fil ardi. Yarhamukum man fil sama. Nescaya kamu akan rahmatilah yang berada di atas muka bumi. Kasihanilah mereka yang berada di atas muka bumi. Nescaya kamu akan dirahmati oleh Allah yang ada di langit. Yarhamukum man fis sama. Cuba so, tengok. Nabi tak ajar kita semata-mata kita fikir ah oh, ini kita kasih kita buat baik atas dasar kemanusiaan semata-mata. Tak. Kita buat baik atas dasar tauhid. Atas dasar kita mengabdikan diri kita kepada Tuhan. Bukan kerana kita mengabdikan diri kita, kita kepada diri kita sendiri. Humanism mengajak mengabdikan diri kepada diri sendiri. Hawa nafsu lah. Balik kepada hawa nafsu. Dan asas-asas humanism ini sebenarnya kalau kita teliti dalam Al-Quran adalah asas-asas yang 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 diletakkan oleh iblis. Iblis yang mula kata aku. Ana khairun minhu. Aku lebih baik daripada Adam. Keakuan. Ananiah. Humanism mengajak kepada Keakuan akuan sikap mementingkan diri sendiri biarlah aku nak jadi gay ke ha tengok kan jawapan biarlah aku nak jadi lgbt ke apa aku tak kacau orang lain biarlah aku nak jadi aku nak jadi lgbt ke aku nak jadi atis ke yang penting aku tak kacau orang lain ha apa so dia telah menuhankan diri dia sendiri dia sembah diri dia sendiri dia sembah sebab itu kita kata benda ni benda ni antara uh, apa kita kata perkara yang disebarkan oleh golongan-golongan ini. Sebab itu orang yang tahu, dia tahu ha? orang kafir yang hebat sekalipun. Kalau dia boleh buat macam-macam teknologi. Tapi dia tak kenal Tuhan. Tidak bermakna apa-apa. Tidak bermakna apa-apa. <Sco> <fitur> itu yang ditegaskan oleh Imam Ibn Al-Qaim. فَكَأَنَّهُ لَمْ يَعْرِفْ شَيْئًا Walau nala kull hadzin min hududhi dun dunia waladzadihah wa syahawatihah Walaupun apa? Walaupun dia memperolehi segala macam kenikmatan dunia. Ha? Kelazatannya. Ha? Syahwatnya, walam yadhfi walam yadhfar bi mahabbati Allah wa ilaihi wal bihi fa lam yadhfar bi wala na'im wala ain. Maka bila dia tidak memperolehi kecintaan dan kerinduan kepada Allah. Tak kenal Allah. Maka seakan-akan ia tidak memperolehi kesenangan dan kenikmatan apa-apa. Walaupun dia orang yang paling kaya di atas muka bumi ini. Walaupun dia orang yang yang kita kata millionaire, billionaire di atas muka bumi ini. Segala dunia ni ada pada dia. Hakikatnya bila dia tak kenal Tuhan. Bila dia tidak tunduk dan patuh kepada perintah Tuhan. Dia tak dapat nikmat kecintaan kepada Tuhan. Hakikatnya dia tak ada apa-apa. Cuba kita tengok Fir'aun. Ha? Dia ada macam-macam. Ha? Cuba kita tengok Haman. Cuba kita tengok dalam Al-Quran. Kaum Ad. Teknologi mereka. Qarun. Bangsa-bangsa yang terdahulu. Kaum purba kala yang terdahulu. Mereka hebat. Mereka ada teknologi. Mereka diberikan kenikmatan. Tetapi disebabkan mereka tidak diberikan kenikmatan untuk mengenali Tuhan Kenikmatan untuk rindu kepada Tuhan Kenikmatan untuk cinta kepada Tuhan Segala nikmat yang mereka dapat itu tak bagi manfaat apa-apa Nampak? Baik, kemudian kata Imam Ibn Qayyim rahimahullah Faka'annahu lam yadfar biladzatin wala na'im Dia tak akan dapat apa-apa pun nikmat sebenarnya Haa? Baik, بل إذا كان القلب خاليا من ذلك عادت تلك الحدود واللذات عذابا له ولا بد فيشير معذبا بنفس ما كان منعما به من جهتين من جهة حصرة فوته وأنه حيل بينه وبينه مع شدة تعلق روحه ومن جهة فوت فوض ما هو خير له وأنفع وأدوم حيث لم يحصل له بين كم نكت إمام ابن القيم Maka, yang berikutnya, bila orang yang tidak memperolehi kecintaan kepada Allah, kerinduan kepada Allah, pengetahuan tentang Allah, dia juga seakan-akan ha, tidak memperolehi kesenangan dan kenikmatan apa-apa pun, bahkan apabila hatinya kosong daripada ma'rifatullah. Hatinya khalian, kosong daripada mengenal Allah. Maka, semua kenikmatan yang dia perolehi akan berubah menjadi azab dan siksaan untuk dia dan tidak tersiksa ataupun tidak tersiksa dengan sesuatu yang dia akan apa dia akan tersiksa dengan sesuatu yang menyenangkan dia dan kini ini dapat dilihat daripada dua sisi kata Imam Ibn Qayyim yang pertama dia akan menyesal ketika meninggalkannya ketika meninggalkan dunia dan nikmatnya dia akan menyesal kerana dia akan terpisah daripada kenikmatan tersebut dia akan mati Sedangkan jiwanya sangat terikat dengan kenikmatan dunia. Waktu itu dia akan menyesal. Sisi yang kedua, dia tidak memperolehi apa-apa yang lebih baik. Dia takkan dapat pun apa yang lebih baik. Yang lebih bermanfaat dan lebih kekal. Kesenangan yang dia perolehi hanyalah sementara yang berlalu dan kesenangannya itu adalah sementara. Kenikmatan yang dia perolehi di dunia ini hanyalah sementara. Sedangkan dia diharamkan untuk untuk mendapat dan memperolehi Kenikmatan yang kekal abadi Iaitulah syurga Dan bertemu dengan Allah Melihat wajah Allah Tidak, Tak dapat eh? Nampak? Sebab tu kita kata Kata-kata dengan orang hari ni Contoh di uh, Di mana di Korea, di Jepun Hari-hari kita dengar ada je kes bunuh diri Bahkan bunuh diri ni dah dianggap sebagai satu Solusi Last choice kalau kita tengok kan Apa-apa saja musibah Dia dia terus pilih bunuh-bunuh diri Sebab dia tak percaya Bahasanya dia nanti bukan Dia akan mati, dia bukan setakat mati di sini saja Dia akan hidup Dia akan dibalas Diganjarkan Akan di, diseksa Ataupun diberikan ganjaran Di akhirat Dia tak, tak beriman dengan hari akhirat jadi dia, dia ingat itu adalah solusi Bunuh diri Bunuh diri okey settle sedangkan kalau kita tengok tu yang bunuh diri ni bukannya miskin ke kadang-kadang dapat segala-galanya sebab apa Allah tak bagi kebahagiaan sebab kebahagiaan itu datang daripada Allah as-saadah was-sakinah kebahagiaan ketenangan ketenteraman itu milik Allah Allah yang menurunkan sakinah. Allah yang menurunkan ketenteraman. Allah yang menurunkan ke keamanan, ketenteraman, kesenangan, kebahagiaan. Bila dia mencari punca kebahagiaan tu daripada selain Allah, dia tak akan dapat. Dia ingat dengan dia dapat kemewahan dunia, kecantikan, pangkat jawatan itu akan menjamin kebahagiaan dia. Dia salah. Bila dia bergantung dengan perkara yang tidak mampu untuk menjamin kebahagiaan dia, maka Allah akan biarkan dia dengan perkara yang dia bergantung tadi. Sebab itulah menyebabkan apa kita kata dia tak da takkan dapat kebahagiaan. Kebahagiaan tu di dunia Ustaz. Ya, kebahagiaan di dunia even lah. di dunia Allah tak bagi. Di akhirat lagi lah Even di dunia Allah tak bagi. Berbeza dengan orang beriman. Cuba tengok orang beriman, Tengok, kita Alhamdulillah, walaupun kita ni dilanda pandemik COVID-19 ni yang tak habis-habis lagi. Ha? Dengan macam-macam lah orang kata, ha? konspirasi lah apa benda. Eh? Yang penting kita kata benda tu memang betul-betul berlaku. Kan? Sampai Syekh Sulaiman Ar-Ruhaili sampai tahap apa? Nak bagi tahu susahnya nak nak bagi orang yang percaya dengan teori konspirasi ni. Nak bagi tahu kita kena habaq ada orang mati nak tunggu nak nak bagi tahu nak, nak bagi depo ni percaya. Nak kena tunjuk orang tu mati dulu. Sebab itu Syekh Sulaiman Ar-Rahili kata punca antara punca utama kes uh, ataupun pandemik COVID-19 ni tak berkurang adalah disebabkan antaranya salah satu punca tersebarnya orang yang menyebarkan kononnya berita bahawasanya COVID-19 adalah konspirasi. Ha ini ini yang kita kata menjadi masalah. Susah lah. Itu yang terasa susah. Bila dia, bila kita bawa fakta, dia bawakan teori yang masih lagi teori. Ha, ini susah. Kemudian macam-macam ha, lah kan. Tapi, apa pun, apa pun kita kata latar belakang. Tapi cuba kita tengok. Rahmat Allah. Allah bagi kita ketenangan. Ketenangan ini hanya ada pada orang beriman. Betul tak? Ketenangan ni hanya ada pada orang beriman. Kalau kita tengok yang awal-awal waktu pandemik ni tersebar dekat China dulu sampai ada yang nak bunuh diri kan? Yang dia buang duit dia dari tingkap. Kemudian sekarang dah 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 dah, dah, dah berkurang dekat Wuhan tu dia orang buat maksiat pula. <laughs> Sebab so ada orang kafir kan. Di mana ada iman? Dia tak tahu bahasanya Allah Ta'ala boleh utuskan lagi Lagi dahsyat lagi ya, Tentera-tenteranya yang lagi dahsyat kan? Jadi tapi beza dengan orang beriman Orang beriman kita tengok Walaupun kita Susah Kita macam mana sekalipun Tak boleh nak keluar rumah Susah dan sebagainya Tapi Allah Ta'ala bagi ketenangan Tak ada lah kita nak dengar orang Islam ni Bunuh diri ke Kecuali kalau orang tu tak tak faham Islam lah tak ada kita dengar benda-benda yang kita kata apa me Menyedihkan macam kes-kes yang berlaku di negara-negara yang tak ada agama ni Alhamdulillah Kalau kita tengok, walaupun kita ni macam-macam di ujian Sebab apa? Sebab dalam dalam agama kita Allah Ta'ala tunjukkan kat kita Bukanlah semua keburukan itu adalah keburukan kita tak memandang segala keburukan yang Allah cipta ni Total keburukan Total kejahatan Bahkan kita, bila kita melihat pada sisi Allah Kita lihat pada perbuatan Allah Kita lihat pada hikmah Allah Sebab itu Allah kata apa? وَلَنَا بَلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوْعِ وَنَقْسِمْ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْثَمَرَاتِ وَنَبْلُوكُمْ بِشَرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ Allah kata kami akan uji kamu dengan kebaikan dan keburukan. Maksudnya Allah uji kita ni dengan keburukan dan dengan kebaikan. Dengan keburukan Allah nak uji kita sejauh mana kita sabar. Bersabar di atas keta ketaatan. Beriman kepadanya. So kita tak ada istilah kita kata bila nampak COVID ni oh semua jadi kita kata oh konspirasi negatif tak tak ada langsung yang positifnya orang yang beriman dengan konspirasi ni dia negatiflah bahkan dia lagi percaya konspirasi tu berbanding dengan percaya kepada Allah Itu lagi dahsyat sampai benda semua benda ni nak kaitkan dengan teori konspirasi tu dah nama pun teori teori buat apa kita nak percaya kan kita percaya dengan benda yang realiti yang berlaku kita kat Malaysia 10 ribu dah kira kan? Dah sampai 10 ribu? Dah sampai 10 ribu? Cuba tanya orang-orang yang apa? Yang kehilangan keluarga mereka. Covid ni. Agak-agak kalau kita pergi. Semua ni mati konspirasi. <laughs> apa perasaan orang? eh. <laughs> so, tak kan? Benda tu realiti berlaku. Di Indonesia kalau kita tengok. Ha? Huh? disebabkan tak menjaga berlaku banyak kemudian kalau kita buka dalam media-media uh, barat di Sepanyol tahu dia orang buat apa dia orang berdemonstrasi tuntut supaya kerajaan jangan paksa dia orang untuk tutup, -tutup. <laughs> pakai mask buat demonstrasi tak mau pejarakan fizikal tak mau Oh nak bagi tahu apa? Percaya sendiri. <laughs> Maksudnya punya apa kita kata, iyalah kita kata tak ada, tak ada kita kata undang-undang. Tak ada bahawasanya tak ada perasaan bahawasanya kita ni ada sistem. Tengok dalam Islam. Adanya kita kata prinsip ketaatan kepada pemerintah. Bayangkan kalau kita pun buat macam tu. Pergi dekat apa dataran merdeka tu, demonstrasi tak mau pakai mask. Susah tu. Ha, dan kita tengoklah kan dengan kluster silap-silap ha, kluster banyak lagi klasterlah. Kalau kita tengok menunjukkan apa? Itu membuktikan Islam ni dia adalah agama yang kita kata menjaga maslahat manusia. Dulu kalau kita tengok uh, di Jerman ada satu apa? Satu syarikat ni Atau satu pencetakan, pencetakan ni dia keluarkan buku. Buku dia buat cerita Uh, khinzir dengan landak khinzir dengan landak ni dibuat dalam naratif dalam bentuk cerita nak cari tuhan ha hmm. uh, dia pergi dekat uh, apa yahudi punya temple ha uh, kemudian dia tanya soalan rabai yahudi tu halau dia ha uh, kemudian dia pergi dekat uh, church ha uh, paderi tu tanya Eh, dia tanya padri tu tak boleh jawab Kemudian padri tu halau dia Kemudian dia pergi dekat masjid Tok Imam tu Dia tanya soalan dekat Tok Imam Dia kata Kenapa kena solat 5 hari 5 waktu sehari semalam ha? Cukup aku mandi sekali Kemudian aku tak payah mandi dah sebulan Ngomong Jahat eh dia, kata, dia, dia, dia datangkan persoalan di sini Dia kata Dia tanya dekat Tok Imam tu Kenapa kena solat So, Imam tu jawab, solatlah nak kenal Tuhan Nak dekatkan diri dengan Tuhan Solatlah kerana nak sucikan diri Daripada dosa dan sebagainya Kemudian dia kata, buat apa? Kenapa aku, yang khinzir dengan Landak ni, tanya Kenapa aku kena Solat Lima, lima waktu sehari semalam Kena ambil wudhu Lima kali sehari Sedangkan aku boleh mandi sekali Sekaligus seminggu Seminggu tu aku tak mandi Sebulan tu aku tak mandi Boleh je aku buat Cuba naratif ni kita kita Yang tu dia sebelum Sebelum pandemik Sebelum COVID-19 Lepas COVID-19 tengok apa Apa berlaku Oh pakat-pakat basuh Basuh <laughs> Bukan lima Bukan lima Lima kali lah Banyak kali Sampai ada tu orang yang dipegang apa-apa Dia akan basuh punya takut Kan, cuba kita cabar mereka hari ni Tandas tak payah tak payah letak sabun Ha, berani tak? Wah, tahu takut So Allah, itu kalau kita tengok balik dia Yang apa, uh, tulisan atau buku tu Dia dalam bentuk buku cerita Ha, buku cerita disebarkan maksudnya dia, dia nak, nak kita kata nak nak nak, nak melawan agama ha? dia nak datangkan kita kata syubhat Kemudian akhir sekali kita tengok Allah Taala menangkan agama dia. Orang hari ini semua, ha? Semua tak tak lepas dah. Semua nak kena basuh tangan. Walhal Islam lebih sempurna tengok lima lima kali sehari kita diperintahkan untuk berwuduk. Tak suci lagi ke? Tapi janganlah pula kata apa? Oh, cukup saya solat saya tak perlu basuh tangan dah. <laughs> janganlah pula macam tu kan. Tu jadi lain pula. Maksudnya kita kata nak bagi tahu dalam Islam ni betapa sempurnanya Islam ni sampai apa kebersihan zahir dan batin tu di titik berat kan? Kan, di titik berat kan? Ha, yang tu kalau kita, kita tengok balik memang dia orang hari ni dia orang terpaksa apa? Terpaksa maksudnya sama macam macam tutup aurat. Ha, <laughs> dia orang duk celah orang, orang perempuan tutup aurat. Berniqab dan sebagainya. Hari ni Allah Taala uji. Ha? Allah Ta'ala uji, semua kena tutup. <laughs> Maksudnya kita janganlah apa? Jangan mencabar agama Tuhan. Jangan mencabar kuasa Tuhan. So Allah Ta'ala boleh bayar cash. <laughs> Wallahu, Wallahu musta'an. Baik. Jadi, insya uh, insyaAllah kita berhenti setakat ini. Kita akan sambung perkataan Imam Ibn Qayyim rahimahullah pada uh, kenyataan beliau iaitulah luka pada bangkai tidak menyakitkan ha? Kena maksudnya orang yang Orang yang tak ada uh, iman Maka dia diibaratkan seperti bangkai ha? Jadi kita akan bincang nanti dalam kelas kita Yang akan datang Allah. Aku lukau lihada wa astaghfirullah li wa lakum Subhanakallahumma wa bihamdika syarul la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Wassalamualaikum ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barakatuh wassalam alhamdulillahirabbil alamin assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh